Dalam banyak-banyak kes orang hilang, ada satu kes yang tak boleh dilupakan oleh penduduk sebuah kampung di utara semenanjung Malaysia. Kes ni bukan saja buat geger satu kampung, tapi buat ramai orang mula percaya dalam hutan bukan kita je yang ada. Seorang budak lelaki, Azam namanya, baru sembilan tahun, aktif, cergas, suka main dalam kebun. Tapi siapa sangka? Pada satu petang Jumaat yang tenang, dia masuk ke tepi hutan bersama sepupunya dan tak pernah keluar semula. Jam lebih kurang enam petang, matahari dah mula condong. Azam dan sepupunya Aiman main kejar-kejar di tepi kebun pisang belakang rumah. Jangan jauh-jauh, jerit mak dia. Tapi biasalah, budak-budak bila leka, lupa dunia. Aiman kata Azam sempat kejar seekor burung kecil ke arah laluan beluka. Dia tunggu Azam keluar semula tapi tak keluar-keluar. Dia panggil Azam. Azam, tapi sunyi. Yang ada cuma bunyi cengkirik dan daun bergoyang. Lepas maghrib, keluarga dah mula risau. Mereka mula cari sorang-sorang guna lampu picit, reda semak. Panggil nama dia kuat-kuat. Tapi tak ada jawapan. Polis dipanggil. Rela pun turun padang. Orang kampung ramai-ramai masuk hutan. Tapi bila malam datang, hutan tu jadi makin sunyi. Dan masa tu baru mereka sedar mungkin ini bukan sekadar budak sesat. Seorang lelaki tua kampung, Tok Mat, datang waktu tengah malam bawa sebatang rotan dan sebiji kelapa tua. Dia tak masuk hutan, tapi dia cuma berdiri di tepi sempadan dan cakap, "Kalau ada dengar suara panggil, jangan sahut. Kalau nampak kain kuning, jangan ambil." Kata orang, Tok Mat ni dulu pernah kerja jaga bala polis, tapi lama duduk hutan, dia tahu hutan ni tak kosong. Pencarian berterusan sampai subuh tapi tak ada kesan, tak ada tapak kaki, tak ada suara, tak ada jejak. Macam budak tu disorokkan dari dunia nyata. Dan waktu itulah mereka mula persoal, budak ni hilang sebab sesat atau ada sesuatu dalam hutan tu yang tak nak dia pulang? Pagi esoknya, pencarian disambung. Lebih 30 orang masuk ke dalam kawasan hutan, polis, orang kampung, rela Semuanya tumpu kawasan yang azam terakhir dilihat. Tapi peliknya kawasan tu dah direda banyak kali. Tapi langsung tak ada sebarang kesan. Seolah-olah tanah tu sendiri tak nak tinggalkan jejak. Dan masa itulah seorang lelaki muda dalam pasukan mencari. Tiba-tiba terdengar suara budak lelaki. Pelahan, sayup-sayup. Seakan datang dari celah pokok. Abang, tolong saya. Abang. Dia terkejut. Terus pandang kiri-kanan. Suara tu datang dari arah semak tebal. Dia terus jalan ke arah suara tu. Tapi bila dia menoleh ke belakang, pasukan pencari dah tak kelihatan. Dia hilang arah. 15 minit kemudian, dia muncul semula. Peluh mencurah, nafas tercungap. Bajunya kotor, mukanya pucat. Bila ditanya, dia cuma mampu jawab. Saya dengar suara budak. Tapi bila saya ikut, hutan tu jadi senyap. Macam tak ada bunyi langsung. Saya rasa macam ada orang perhati. Malam tu, seorang pakcik tua yang dikenali sebagai Tok Selam datang ke rumah Azam, dia bukan ustaz. Bukan bomoh, tapi orang kampung hormat dia sebab katanya dia ada ilmu tua hutan. Tok Selam cuma pejam mata, duduk bersila depan pintu. Lepas beberapa minit, dia buka mata perlahan-lahan dan kata, Anak tu masih hidup, tapi dia bukan dengan kita sekarang. Jangan paksa hutan bagi dia balik. Kalau nak dia pulang, tunggu malam ketiga. Lepas tu, Tok Slam tinggalkan rumah macam tak ada apa berlaku. Dan malam kedua, Mak Azam mula alami mimpi pelik. Dalam mimpi tu, dia nampak Azam duduk atas batu besar tepi sungai. Di sebelahnya ada seorang perempuan, berjubah putih, rambut panjang, tak jejak tanah dan mukanya kabur. Mak Azam cuba panggil, "Azam, balik nak." Tapi Azam pandang je, tak bercakap dan perempuan tu, senyum perlahan, sambil angkat tangan seolah-olah berkata belum lagi. Malam ketiga, suasana rumah Azam makin sunyi. Semua orang dah penat, tapi Mak Azam masih tak tidur. Dia duduk depan sejadah, baca Yasin perlahan. Jam 2 pagi, dia tertidur. Dan dalam tidur tu, dia mimpi sekali lagi. Kali ini, dia nampak Azam duduk dalam satu bangunan lama yang diperbuat daripada kayu. Dindingnya penuh ukiran aneh. Cahaya kekuningan menyinari tempat itu. Di sekeliling Azam, ada beberapa sosok berjubah putih duduk bersila, diam, tak bergerak. Azam kelihatan tenang, tapi matanya kosong. Dalam mimpi itu, Mak Azam cuba dekati anaknya, tapi sebelum sempat sampai, satu suara bergema dalam ruang itu. Bukan suara lelaki, bukan suara perempuan, tapi dalam dan bergetar, anak ini belum habis diuji, tapi dia tak kami sakiti. Kami hanya mahu dia bawa balik sesuatu. Tiba-tiba, tangan Azam terhulur ke arah maknya, genggam sesuatu. Dan bila maknya cuba ambil, dia tersentak, terjaga dari tidur. Peluh sejuk membasahi dahi, nafas laju. Tak lama lepas tu, anjing-anjing kampung mula menyalak ke arah hutan. Langit gelap, angin berhenti, dan sebelum subuh, satu pasukan pencari yang buat pusingan terakhir, akhirnya ternampak Azam tengah duduk bawah pokok besar, tempat yang mereka dah redah tiga kali sebelum ni. Tapi anehnya, Azam duduk diam, mata pandang langit, bajunya bersih, tak koyak, tak ada kesan luka langsung. Dan dalam tangannya, dia genggam dua benda sehelai kain kuning lusuh dan sebutir batu hitam berkilat. Dia tak menangis, tak bersuara. Cuma bila ustaz kampung bisik azan ke telinga dia, Azam mula menangis perlahan tapi tangisannya bukan tangisan budak biasa. Tangisan tu panjang dalam dan suaranya berubah-ubah. Sekejap macam suara azam, sekejap macam orang dewasa. Semua yang ada di situ, tunduk diam. Ada yang menangis, ada yang hanya mampu beristighfar. Selepas Azam dibawa pulang, dia masih tak banyak bercakap. Matanya kerap pandang ke arah tingkap. Seolah-olah ada sesuatu di luar rumah yang dia tunggu. Ma Azam peluk dia erat setiap malam. Tapi Azam tetap termenung. Tangan dia tak lepaskan kain kuning dan batu hitam tu. Ustaz kampung datang. Bacakan rukyah ringan. Tapi bila bacaan sampai ke ayat tertentu, Azam tiba-tiba tutup telinga dan bisik perlahan. Dia tak suka bunyi tu. Ustaz berhenti. Dia pandang Mak Azam dan cakap, ini bukan kerasukan. Ini lebih dalam dari tu. Dia pernah dibawa masuk ke tempat yang kita tak nampak. Dan sekarang, dia belum lepas sepenuhnya. Malam kelima barulah Azam mula bercakap sedikit. Ayat pertamanya buat semua orang terkedu. Saya tak lapar pun, Mak. Saya makan cahaya. Mak dia peluk dia kuat-kuat. Tapi Azam sambung perlahan. Ada orang jaga saya, dia baik. Tapi dia tak bagi balik. Dia kata, dunia sini dah kotor. Dia nak saya duduk sana. Tapi saya kata, saya nak balik sebab saya rindu Mak. Mata Azam bergenang dan dia hulurkan kain kuning dan batu tu kepada ustaz. Ustaz cuba buang batu dan kain tu tapi api tak makan. Batu tu kekal hitam, tak hangus, tak retak dan kain tu walaupun dibakar langsung tak hangus. Cuma hilang bau hutan dan diganti bau wangi yang tak dapat dikenal pasti. Ustaz cuma cakap satu perkara. Ini bukan sekadar kenangan. Ini tandanya dia pernah berada di antara dua alam. Dan sejak hari itu, keluarga Azam simpan kain dan batu itu dalam bekas kaca, jauh dari orang. Tapi kadang-kadang, waktu malam, Azam akan bangun, berdiri di tingkap. Dan bila mak dia tanya, kenapa Azam? Dia cuma jawab, dia masih tengok. Beberapa minggu selepas Azam pulih, keadaan kembali tenang. Tapi hanya di mata orang luar. Dalam rumah, Mak Azam perasan setiap malam Jumaat, Tepat jam 2 pagi, Azam akan bangun dari tidur, duduk bersila menghadap tingkap dan berbisik sendiri. Mak dia cuba tanya, "Azam cakap dengan siapa?" Tapi Azam tak jawab, cuma letak jari di bibir dan bisik perlahan, "Syekh, nanti dia marah. Ustaz kampung nasihatkan agar mereka teruskan bacaan surah Al-Baqarah selama 40 malam dan jangan sesekali buka semula bekas kaca yang simpan kain kuning dan batu tu." Tapi pada malam ke-17, sesuatu berlaku. Bunyi pintu almari terbuka sendiri. Bekas kaca pecah, kain dan batu hilang. Azam tiba-tiba demam panas dan meracau. Suaranya jadi serak, matanya tak pejam walau tertidur. Dia cuma ulang satu ayat. Saya dah janji. Saya dah janji nak balik sana. Ustaz datang malam tu juga. Bacaan rukiah penuh dibuat. Dan bila air rukiah disapu ke kepala Azam. Dia menjerit sekuat hati, suara tu bergema dalam-dalam, bukan suara budak. Tiba-tiba black out satu kampung. Gelap gelita. Angin kuat masuk dari arah hutan. Langit berdentum. Dan saat itu, semua orang tahu ini bukan sekadar gangguan biasa. Ustaz hentikan bacaan dan dia cakap tegas, "Kamu dah diambil tapi dilepaskan sementara, tapi perjanjian tu belum putus. Hanya satu cara untuk tutup pintu tu." Benda itu perlu dikembalikan di tempat asal ia diberi. Keesokan harinya, mereka bawa Azam semula ke tempat dia ditemui, bawah pokok besar di hutan, dan dalam lubang kecil di bawah akar, mereka jumpa semula kain kuning dan batu itu. Masih elok, masih wangi, tak terusik. Azam sendiri yang tanam semula benda itu perlahan-lahan, sambil berkata, "Saya dah pulangkan. Jangan cari saya lagi." Dan sejak hari itu, Azam kembali normal, tapi satu perkara tak pernah berubah, dia tak pernah jejak hutan semula. Walaupun disuruh, dipujuk atau digendong, tubuh dia akan menggigil dan wajahnya jadi pucat. Kisah Azam bukan kisah pertama dan bukan yang terakhir. Dalam sejarah orang Melayu, banyak kisah orang hilang di hutan sesat berhari-hari, tapi bila dijumpai, tak cedera, tak lapar dan bawa pulang benda aneh kain kuning, batu, gelang atau sekadar bau wangi yang tak pernah hilang. Ada yang kata mereka dijaga bunian. Ada yang kata itu kerja jin. Tapi hakikatnya, bila kita masuk ke tempat yang bukan milik kita, kita perlu tahu satu perkara. Alam ini bukan kita punya seorang. Ada yang melihat, ada yang mendengar dan ada yang menunggu. Azam membesar jadi anak yang normal. Tapi sekali-sekala waktu malam. Dia masih pandang ke arah hutan dari tingkap biliknya. Bila ditanya, dia hanya senyum dan jawab, "Dia tak ganggu pun. Dia cuma nak tengok dari jauh." Dan sejak hari itu, Mak Azam sentiasa pesan pada orang kampung, "Kalau anak kamu bermain, pastikan dia tak pergi jauh ke hujung kebun. Sebab Azam, tak semua orang boleh dapat balik macam dia." Jangan lupa subscribe kalau anda suka kisah seram, misteri dan cerita benar dari alam gaib komen di bawah kalau anda pernah alami pengalaman yang sama